Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala masih lagi diberi kesempatan untuk kita beribadah pada bulan Ramadan Al-Mubarak kali ini. Dan izinkan saya berkongsi sedikit tentang apa yang disebut nuzul Al-Quran, yang merupakan satu penurunan Al-Quranul Karim. Dan yang patut kalau saya boleh letakkan satu soalan, sudahkah Al-Quran itu kita hayatinya dengan sebaik-baiknya hingga ia benar-benar telah turun ke dalam hati kita? Saya nak mulakan dengan kita berkongsi firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah, iaitu ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayat ini kita selalu dengar, iaitu Allah Subhanahu wa taala memanggil orang-orang beriman, kemudian Allah serukan, Allah perintahkan, Allah wajibkan berpuasa padanya. Dan pada akhir ayat tadi itu Allah tutup dengan menyebut la'allakum tattaqun, moga-moga kalian bertakwa. Dan selang dua ayat, surah Al-Baqarah ayat 185 pula Allah menyebutkan syahrul ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Allah sebutkan pada bulan Ramadan itulah sebenarnya Al-Quran diturunkan. Jadi bila kita lihat pada ayat tadi ini, sepatutnya kita sebagai muhasabah, kita mula melihat apakah dengan kita membaca pada hari-hari dalam bulan Ramadan ini, semakin banyak yang kita lalui pada bulan Ramadan, semakin banyak pula yang kita baca daripada Al-Quran itu. Lembaran-lembaran yang kita lihat satu persatu. Sepatutnya dengan kita lebih banyak membaca Al-Quran, semakin hati kita terpaut terkait dengan apa yang dilafazkan, apa yang kita ucapkan dalam tilawah Al-Quran kita. Dan kalau kita boleh kongsikan satu peristiwa yang berlaku, iaitu Nabi SAW pernah meminta seorang sahabat yang namanya Abdullah bin Mas'ud. Baginda minta supaya beliau membacakan ayat-ayat Al-Quran. Abdullah bin Mas'ud tak kala mendengarkan hal ini, dia kata, ya Rasulullah, apakah aku membacakan kepada engkau Al-Quran, yang mana Al-Quran itu diturunkan, diwahyukan kepada engkau? Nabi SAW menjawab, aku suka untuk mendengarkan ayat-ayat Al-Quran daripada selain aku. Maka Abdullah pun membaca surah An-Nisa hinggalah kepada ayat yang membawa maksud, bagaimanakah jika pada hari kiamat nanti kami datangkan dari setiap umat seorang saksi, dan kami datangkan engkau sebagai saksi atas mereka. Surah An-Nisa ayat 41. Baginda SAW langsung menitiskan air mata. Dan apabila Abdullah mendongakkan semula, dengan dia mendengar tadi itu, memang benar Nabi SAW sedang mengalirkan air matanya begitu deras, kita kata. Maka bagaimanakah sebenarnya hal orang yang dia dapat membaca Al-Quran sehingga menitiskan air mata? Dan kita kalau lihat orang menangis ni, selalunya dia ada beberapa sebab. Sama ada dia terlalu sedih, sama ada dia terlalu gembira, dan terkadang kala pula dia ada yang dipanggil sympathetic crier ataupun sympathetic crying. Dia nangis dengan dia tak ada sebab melainkan dia bersimpati dengan orang yang dia lihat sedang menangis. Ini pun ada juga. Jadi bila kita membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, bagaimanakah sebenarnya sampai dapat kita mengalirkan air mata? Dan ini sebenarnya perlukan kepada beberapa perkara ataupun yang dapat kita kongsikan pada hari ini. Mungkin kerana orang beriman apabila dia menangis tak kala membaca ayat-ayat Allah itu, dia terkenang betapa lemahnya dirinya, betapa banyaknya maksiat yang dilakukan hari demi hari.
Namun Allah Subhanahu Wa Taala sebenarnya masih lagi mencurahkan rahmat dan kasih sayangnya kepada diri orang tadi itu, dan orang beriman mengakui sebenarnya yang dirinya masih lagi menikmati kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itu merupakan satu nikmat yang sangat besar. Dan kenapa sebenarnya kita menyebutkan hal menangis tatkala membaca ayat-ayat Allah? Kerana ini sebenarnya kelebihan. Dalam surah Al-Anfal ayat kedua disebutkan innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Syahidnya pada iaitu apabila ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala dibacakan kepada mereka ini, iaitu orang-orang beriman, maka bergetarlah jiwa mereka, ketakutan apabila disebutkan ayat-ayat peringatan, disebutkan ayat-ayat yang membentuk balasan, kerana tidak terbendung. Kita pasti tak dapat nak menanggung rasa ataupun azab yang disebutkan dalam ayat-ayat yang kita baca. Dan juga orang yang apabila dia menangis mengingatkan Allah Subhanahu Wa Taala, ada kelebihan di sana. Nabi SAW menyebutkan tidak akan masuk neraka seseorang yang menangis kerana berasa takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sehinggalah susu yang telah diperah dapat masuk semula ke tempat keluarnya. Ini diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi rahimahullah. Perumpamaan yang disebutkan sehinggalah susu itu kembali ke tempat keluarnya, iaitu membawa maksud hal yang mustahil. Jadi mustahil maksudnya bagi orang yang apabila dia menangis mengingatkan Allah Subhanahu Wa Taala, mustahil baginya Allah masukkan dia ke dalam neraka. Ini merupakan kelebihan. Jadi apabila kita membaca ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, kita mengingat kelebihan pemurahnya Allah Subhanahu Wa Taala, betapa kasihnya Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Di sana kita dapat melihat betapa banyaknya kekhilafan yang kita lakukan, sehingga kita seakan-akan terasa tak layak sebenarnya bila Allah nak berikan rahmatnya, pengampunannya kepada diri kita. Lebih-lebih lagi kita berada pada bulan Ramadan ini. Dan kalau saya boleh ambil satu kita kata kelebihan lah, iaitu Ibnu Umar. Ibnu Umar ini dia seorang sahabat yang dia luar biasa apabila dia ikut apa sahaja bentuk sunnah yang disandarkan kepada Nabi SAW. Jadi dia apabila dia menyebutkan dalam hal menangis, mengingati Allah ini, dia berkata sungguh dia menangis mengingati Allah itu jauh dia lebih sukai daripada dia berinfak di jalan Allah Subhanahu Wa Taala dengan 1000 dinar. Subhanallah. Jadi hal ini menunjukkan betapa menangis di jalan Allah Subhanahu ataupun menangis ketika mengingati Allah Subhanahu Wa Taala adalah satu perkara yang sangat mulia. Jadi kita hari ini kita cuba tak kala kita mengingati kelemahan diri kita dengan kita membaca ayat-ayat Allah di hari-hari yang mendatang ini, mudah-mudahan sehinggalah kalau dapat menitiskan air mata, kerana kita hendak juga termasuk dalam golongan yang disebutkan mustahil orang yang mengingati Allah Subhanahu Wa Taala dia akan dimasukkan ke dalam neraka. Mustahil hal itu berlaku. Dan mudah-mudahan dengan peristiwa ini kita semakinlah bersungguh-sungguh kita meningkatkan ibadah kita dengan Al-Quran. Dan mudah-mudahan kita dengan kita mengingati peristiwa penurunan Al-Quran Al-Karim ataupun nuzul Al-Quran ini, kita menjadi orang yang lebih bertakwa, lebih orang yang dekat dengan Al-Quran Al-Karim, dan juga kita bersungguh-sungguh memperbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah letakkan kita di kalangan ahli Al-Quran, di kalangan orang-orang yang mendapat pelepasan daripada api neraka di bulan Ramadan ini. Wallahu ta'ala a'lam. Kita memadai dengan kadar ini, semoga ianya bermanfaat. Kita berjumpa di lain kesempatan. Aqulu qawli hadha
wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.